Kamera ni kat dia ni. Kola tu ni lo. Ini berai. Coca Cola. Salah yang ni sang dam. Tapi tu mana sang ber. Mana biasa satu light benar na. Ini berai ni biasa light dah lusa dengan ni je springa. I can't find my way back to you. Good evening guys. Mana ang di ni vlog mana yang nak usah dia mana ini berai macam problem zat mana. Bay light dah kali. Fuse tang demun terma, fuse tang demun. Buaya zat demun ada yang habai ulap demun umbrella light. Di umbrella light, cuy buaya zat demun ada nak kong buaya sini pelang demun yang habai. Elu guni habai. Ini pada zeng Burma muntih tu. Burma yau muncik bus tu siapa? Muncik bus tu lana guna dong. Ya ruhep Dwithun dong, zeng tu. Ini pray. Nih biasa bayi switch board. Nangga zat demun ada nak. Berapa nak payah tu? Allah ada masa dah engkau thay kan? No. Ang ni amita lah buaya zat demun. Nain ba. Mana sampai apa berziro entah berdiri. Bormani pay musul pursim paye belah negesira uno odal bari menang menang awam masih kedan petrol pump kuli dengan thamana selang na akan tau. Yes guys, jeng finally nomen pibai ngekray. Malain thang demenang deh kay ni. Iketu tani borme obai bude mana bayu masih no siapa nai demenang eh. Biku mana karen gaya yo, biku karen keluarga ganar na. Ini perenai, ilai dah masih problem tadi. Mana biasa satu light benar na, ini perenai biye. Laida lusa dengan ini jadi springa, jangan ini springa lusa darna. Ini kan ini jangan kiri. Ini dah kali haba ulap dengan lagu ni haba yo. Ibu ibu lagu ni ni, saya pun boleh ni. Ini pergi ke farm na wanita na boleh pasrah na. Aduh jadi nung seru. Biar bus tu ke bayi ni lugu ibas. Satu ada uit satu umbrella umbrella jangan payah ye. Mana fotografer fotografer ni takai. Marum best caya darna. Video perlu shoot kalau nu bapu mazang zagan. Jadi bayi ni kesuba. Flip card pun lana agan, maksimum 3000 segelikan manusia. Ikan kau pun test kamp sih gan, dah naik thola. Behor orang jeng cycle hanya nak gedung. Nih, kian kerak kerak cycle lah nih. Muiya terbalik jangan, udun fit pun nih di chuna. Ini berai malai ni sih nasi cycle lah. Ibu ini agan ada. Gajri batra, muiya terbalik tan puja dong manjeng kami yo. Ini berai betan puja one. Angin kari kelai nane, cycle gedung pun dimun. Kau hina kau encer dah. Duduk mama, apa? Oh yo, rasa betai mah. 10-16, ni pricing siapa herong kerbau tu ni? Atau berapa itu ini? Lega di china butung. Kacian nua, kedun lepas ini, nuden lang lepas ini. Macam mana tunggu tu? Ini mana lighting ni bus tulak tu mana? Besok kita kalam tu. Gorom terna, nuo. Irad gorom, khatr gorom. Gorom na, bano. Bising, ni beren, bising na. Ni beren kapan lagu bising ni, dah bane lah, vlog na. Welcome back lagu per, ini jadi next day. Mula, mana bayi mana bini kan vlog kes, bondokan bayi mana orang. Ini beri ni yang tu patsala, angjung dongeng tu ikun. Ini beri dia macam kamera bayi naik datang mana, ni kon ni, dia kena naik ni, lab dongeng. Bayi tu kena, backside dongeng ni juga, tu kena. Bayi Zabai, orang ini, mabaya. Dalam dor zabai, 32 nangga ini, with lens, zoom lens tu. Ini berai, da lainer lainer ini sih. Labai. Kenal tu nama? Besok besok bakal keluar jeng. 32 kali tu, by kit lens kula ya, 140, 18 ni berai 140 zoom lens macam la tu, itu labaya ada dek. Ini berai, yau. Mana laptop laptop ham naja ye ini pergi kamera ni kamera ni laptop ni aksesoris ni perlu bagi kamera ni mohon naja ye orang orang mohon asli kain ni usah biar ni pasal atau ni hab ni lagu lagu niu Maruti Medicos ni opposite side tu naik bandar bay Indian Overseas Bank ni ni kat sini orang ni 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 ada nak ni kerjau ini kamera ni parti kamera ni parti kamera ni parti ya ni Kola tu nih lo, ini berai, Coca Cola. Nih, kamera ya. Ikan lain hang dalam sahaja, yang ni sang dam. Tar kita mana hang ber? Ibu sudah flip je ini ye. Ini macam apa macam? Ini macam flip je. Aini ini flip je, terapa ni. Aba kita lanang sih, roy kepan nani. Aini Sony kepan nani, kita lanang sih nak. Aiyi, tu sokong awak siapa bayi? Maaf ni parti, mana ke? Kamera ke dan hari second kan lah. Demanum bah, hara orang ni tar mana ni di tuna. Ini presiden baru di hara nang ke bah?
description hol number thagon ini viewer ban jabe na binibrai blog ko jomsi ara na dini blog aisin si asha kalam nthamona blog ke sibabo enjoy kalam dang jodi mojang mondang please like comment kham dabao ro ro mane bakshe bolo de bakshe bolo phara horgon beleko hora belekni pe horna ar phone na